وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. Ayat 29 sampai 33 surah Ghafir atau surah Al-Mu'min. Masih lagi kita berada di dalam ayat yang berhubungi dengan seorang mukmin yang susuk ime dia di kalangan kaum Fir'aun. Iaitunya seorang Qibti yang usaha nak menegakkan kebenaran, lepas tu duk panggil orang-orang dia, ya kaum. Nah, kalau kita tengok dalam Quran, ya qaumi, min baris bawah, asal dia ya qaumi, ada ya, nah min ya, tapi rekah dia ya qaumi. Ha, tu gitulah setengah-setengah rasul pada zaman dahulu panggil kaum dia macam tu juga. Dan orang ni yang susuk email dia pun royak juga kepada kaum dia, walaupun dia bukan seorang rasul, tapi dia wangdi ataupun harap akan kebaikan yang akan berlaku di kalangan Bani Israel pada zaman itu. Ayat 29 walaupun baca dah, tapi baca sekali lagi dan terjemuh sekali lagi. Wahai kaumku, pada hari ini kepunyaan kamulah kuasa memerintah dengan bermaharajalela di muka bumi Mesir dan sekitarnya. Tetapi kiranya keadaan bertukar. Maka siapakah yang akan membela kita dari azab Allah kalau azab itu datang menimpa kita? Ni dia panggil seruan dalam bentuk nasihat. Kalau kecek plan daripada firman ni, iaitunya, hei puak kita, lah ni kita duduk dalam kuasa, duduk dalam amnat, kerong negeri Mesir. Tapi pada satu hari nanti, kalau sekiranya Allah Ta'ala kehendak, kita habislah kuasa. Allah waktu turun bala ke atas kita, siapa nak menyelamatkan kita? Ha, ni dia panggil bentuk pasal nasihat royak kepada kaum dia sendiri. Wallahu alam. Boleh jadi Nabi Musa kecek dengan Bani Israel pada waktu tu, Fir'aun duk sekat. Tapi orang ni, orang yang berimeh, boleh jadi dia dipercayai. Orang tengok kepada dia penkhona cerita. Sebab tu dia panggil, dia royak lebih. Boleh jadi lebih kesal daripada hak Nabi Musa kecek. Walaupun pada asalnya Nabi Musa ni dia adalah seorang rasul, seorang nabi. Dialah yang sepatutnya kecek, royak. Tapi orang mukmin yang susuk email dia ni sebagai kamlangsem dia panggil. Untuk nak jadi lebih kesal lagi nasihat dan tunjuk ajar kepada kaum Bani Israel pada zaman itu. Tapi Fir'aun dia tahu. Fir'aun berkata, aku tidak mengesyorkan kepada kamu melainkan dengan apa yang aku pandang elok dijalankan. Ni kata-kata Fir'aun dia pasal nak balah. Dia nak haklang semua gapo hak Nabi Musa kecek, siapa-siapa royak, dia nak hak dik lalu dah. Dia kata kan, semua hak aku royak kepada puakmu molek belaka. Amal sudah. Buat sudah. Dia turun khamsang aku walaupun puakmu tak nampak sekalipun. Puakmu kena buat. Ini sebagai khamsang pembesar dunia pada zaman itu, yang rakyat-rakyat dia tahan dia semua kena patibat. Tak patibat maka mati. Tersebut di dalam sejarah katanya Fir'aun ni dia pasal zoleng dia dalam hak pemerintah hai. Siapa katkeun maka orang tu kena mati lu dia. Tak ada katanya dia kurung boh dalam gok ke ataupun seksa sikit-sikit dak. Yang mati lalu hari itu. Inilah menyebabkan orang pada zaman itu perik takut gerung terhadap gapo hak Firaun kecek, maka semua kena patibat belaka. Lagi dia royak, "Wa ma ahdikum illa sabilar rasyad." Dan aku tidak menunjukkan kepada kamu melainkan jalan yang benar. Ni Firaun bohong. Fir'aun duk kecek bohong depan tahan dia, rakyat dia. Gapo hak aku tunjuk tu, semua molek belaka. Musa kecek bohong belaka dan bawa kepada kamu sesat. Dia nak tukar agama kamu. Dia nak buat kerusak ke dalam negeri Mesir ni. Ni Fir'aun duk kecek dengan orang-orang dia. Di samping tu, orang yang susu ime kecek pula. Wa qala allazi amana ya qaumi inni akhafu alaikum mithla yaumil ahzab. Dan berkatalah pula orang yang berime itu, wahai kaumku, sesungguhnya aku bima kamu akan ditimpa kebinasaan sebagaimana yang telah menimpa kaum-kaum yang bergabung menentang rasul-rasulnya. Dalam tafsir ayat katanya sejak daripada Nabi Nuh. Nabi belum pada tu tak ada orang menentang secara hebat. Tapi mula daripada Nabi Nuh, orang menentang, orang tuduh, orang kata hina dan sebagainya. Inilah Yaumil Ahzab. Yaumil Ahzab di sini bukan Al-Ahzab, peperangan Ahzab dah, tapi kumpulan-kumpulan yang begitu ramai manusia belum pada Nabi Musa tu, rasul-rasul yang begitu ramai. Semuanya dihina, dikata dan dibakit bohong. Jadi orang yang beriman ni, dia nasihat kepada kaum dia. Ingat molek, aku bosan benar. Takut-takut mung ni jadi serupa dengan orang-orang zaman dulu. Dia menentang Nabi, dia menentang Rasul. Apa tu? Mithla da'bi qawmi Nuh. Ni sebagai, dia panggil cawengi ataupun sebagai tafsir. Ahzab tu apa? Iaitu seperti keadaan kaum Nabi Nuh dan Ad, kaum Nabi Hud dan Thamud, kaum Nabi Saleh. Ini sebut sebagai contoh. Ada lagi yang Tuhan sebut kaum Tubba', kelum satu kumpulan yang kebanyakan ahli sejarah ulama tafsir katanya kaum Nabi Syuaib yang duduk di keliling tempat air yang ada untuk mereka itu nane. Tapi bon Nabi Syuaib gi royak gapo-gapo pok-pok dia hina dan kata huduh dan sebagainya. Banyak kumpulan-kumpulan yang Allah Taala sebut di dalam Quran yang hina dan bakit bohong, tak terima nabi-nabi mereka. Serta orang-orang yang datang kemudian daripada mereka seperti kaum Nabi Lut. Ini sebagai misal. Nak jadi lebih jelas katanya, lepas daripada Nabi Musa tu, iaitu kaum Nabi Lut. Ada juga menyebut katanya kaum yang lain-lain, sebut nabi-nabi hak pasal dihina dan sebagainya. Dan ingatlah Allah tidak menghendaki berbuat kezalimi kepada hamba-hambanya. Ni dalam bentuk nasihat belaka ni. Tuhan tak hina, Tuhan tak zalim kepada hamba dia. Tapi hamba dia lah buat zalim kepada diri sendiri dan duk menetek agama Allah. Lagi, dan wahai kaumku, sesungguhnya aku bimbang kamu akan ditimpa azab seksa hari kiamat. Ha, ini sebut hari kiamat lah. Yang padanya masing-masing terpekik, memanggil, memohon pertolongan. Gapo memekik, terpekik. Maknanya melahong jerit. Masya Allah. Ni royak. Bukan ha dunia saja dak. Royak sampai ha akhirat. Sebut lagi, iaitu gapo tu hari kiamat, iaitu hari kamu berpaling undur, melarikan diri, pakat keracat-keracai, tak tahu nak bawa diri pergi mana, lari di sini cari tempat selamat. Masya Allah. Kita akan boleh tengok dah peristiwa ni. Bila kita sapa di padang mahsyar, kita akan boleh tengok lain-lain manusia yang zalim, kafir, munafik dan berbagai-bagai corak manusia hak pasal deraka kepada Allah. Puak-puak dia duduk, dia panggil tak tentu arah. Orang tu pasal tu, orang ni pasal ni. Keadaan belum daripada nak masuk api neraka tu, gambaran yang sebenar yang ditayar kepada mata kita depan, kita boleh tengok belakang orang pasal itu pasal ini. Padahal semasa itu tidak ada sesuatu pun yang dapat menyelamatkan kamu dari azab Allah. Allah ni nasihat-nasihat yang benar yang Allah Ta'ala bubuh di dalam Quran. Akhir sekali, dan ingatlah sesiapa yang disesatkan oleh Allah disebabkan pilihannya yang salah. Ini tak ada kira ni siapa-siapa atas dunia, dia sendiri yang pilih jalan untuk dia untuk dia nak duduk di dalam kesalahan, nak duduk dalam sesat. Orang royak-royak dah, nasihat-nasihat dah, tak ada arah. Dia nak duduk dalam sesak juga. Maka tidak ada sesiapa pun yang dapat memberi hidayah petunjuk kepadanya. Ni kaedah tetap yang Allah Ta'ala katanya, فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ. Tidak ada siapa yang boleh beri petunjuk jalan yang sebenar kepada orang tu. Dia sendiri nak duduk di dalam keadaan sesat. Sikit sebagai tambahan, ada hadis Nabi SAW dalam tafsir ayat sebelum pada ni. Allah Ta'ala firman hubungi dengan ha pemimpin. Pemimpin ni maknanya ketua, orang yang jadi bawa umat, bawa kaum, sama ada dipilih ataupun dilantik. Nabi ada royak di dalam satu hadis. Hadis ni masyhur, ada berbagai-bagai matan, tak serupa, sikit-sikit ada beza di antara rawi-rawi hadis. Nabi royak katanya, ma min imamin yamutu yauma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa lam yarah raihatal jannah wa inna rihaha la yujadu min masirati 500 amin. Dan rujuk ke sini ya ambil dia dalam kitab Fathul Bari juzuk yang ke-13 muka 136. Maksudnya Nabi katanya mana-mana ketua, mana-mana imam. Imam ni artinya ketua, pemimpin. Bukan tu imam semaya saja tak. Ketua, tok radap chan. Dia mati pada hari kematiannya, tapi dia adanya kadi dengan rakyat. Adanya benda-benda yang dia buat, iaitunya dia menipu kelong, makan duit rakyat, makan duit tengah, makan duit pendin, nipu ga tu, nipu ga ni, nipu rakyat dia. Orang ni tidak akan bahu syurga. Ha ni Nabi wi amare tidak akan bahu syurga, dan sesungguhnya bahu syurga tu, bahu sedaknya syurga, kalau kira jalan kat 500 tahun belum pada nak sampai syurga tu, bahu sedak dah. Tapi orang dia menipu, korupsian, makan duit tu, makan duit ni, dia tidak akan bahu syurga. Apatah lagi nak pergi masuk syurga. Ha, ni sebagai amaran kepada orang-orang hok jadi pemimpin, jadi ketua, jadi peraturan tu, peraturan ikutlah. Orang lihat tang dia, gotu gani dan sebagainya, semua nasib dia lebih kurang belaka. Kalau sekiranya dia kelong, dia menipu, dia bohong dengan rakyat dia. Habis situ. Yang kedua, hari yang manusia akan lari keracat-keracai di pada mahsyar. Juga dia tafsir sikit ya. Iaitunya zahibina haribin. Orang pada masa tu pakat lari tak tentu arah untuk cari keselamatan dan tempat yang mereka rasanya boleh berlindung di tempat tu. Tapi tak ada roh tempat untuk nak menyelamatkan manusia daripada hara-hara yang berlaku, dan setiap orang akan dihukum mengikut apa yang dia kerja, yang dia buat. Ini nah, sebagai tupuk tambah sikit sebanyak yang ada di dalam tafsir. Umumnya ayat ni adalah ayat yang menjadi nasihat satu orang yang susuk email dia. Lepas tu di masa ni lah, dalam tafsir ayat katanya masa yang dia buka, katanya dia lama dah berimej kepada Allah. Tapi bah hari yang Nabi Musa pergi kecek dengan Fir'aun, nampak Fir'aun tak terima, dia pun selalu dah royak kepada kaum dia, aku ni berimej mari lama dah, tapi aku tak tunjuk katanya aku berimej. Hari ni aku nak tunjuk, nak royak hak sebenar, hak sengoti. Ajaran ni adalah daripada Allah melalui Nabi Musa lah yang sapa kepada aku. Ha ni nak berlakunya beberapa orang di dalam Quran yang Allah Taala firman. InsyaAllah kita pun, walaupun kita zahirkan email kita, tapi marilah kita pakat jadi orang berjuruh, orang baik, orang yang soleh, solihah, orang yang akan menjadi ahli syurga insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.